Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 31 hingga ayat 32 dari surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Ayat 31. Sesungguhnya rugilah orang-orang yang mendustakan pertemuan dengan Allah, sehingga apabila datang kepada mereka saat itu dengan sekoyong-koyong, berkatalah mereka, wahai menyesalnya kita atas apa yang telah kita abaikan di dalam dunia. Sedang mereka adalah memikul dosa-dosa mereka di bahu mereka. Alangkah buruknya yang mereka pikul itu. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا Ayat 32. Dan tidaklah kehidupan dunia itu melainkan permainan dan kelalaian. Dan sesungguhnya kampung akhiratlah yang sebaik-baiknya bagi orang-orang yang bertakwa. Maka apakah kamu tidak mau berfikir? Di ayat 29 telah diterangkan penderian sebahagian dari orang yang kafir itu. Mereka menyangka atau meyakinkan diri mereka bahawa hidup hanyalah sehingga hidup dunia ini saja, dan kita tidak akan dibangkit sesudah itu. Tetapi di ayat 30 diterangkan bagaimana yang akan mereka alami kelak bila mereka sudah diberdirikan di hadapan Allah dan tidak menghadapi hari kebangkitan itu sebagai suatu kenyataan. Disitulah baru mereka menyesal kerana sudah disuruh menderita azab. Sekarang datanglah lanjutan ayat. Sesungguhnya rugilah orang-orang yang mendustakan pertemuan dengan Allah, sehingga apabila datang kepada mereka saat itu dengan sekoyong-koyong, berkatalah mereka, wahai menyesalnya kita atas apa yang telah kita abaikan di dalam dunia. Pangkal ayat 31. Sungguh rugilah orang-orang yang tidak punya kepercayaan bahawa hidup dunia kita ini masih bersambung, dan berlabalah orang yang beriman, sebab dia akan bertemu dengan hasil iman dan amal yang diamalkan di masa dia masih hidup yang pertama. Orang yang beriman tenang, tidak ada rasa gelisah, merasa cukup dengan yang ada, bersyukur kalau ditambah dan sabar kalau berkurang, dan reda kepada Allah dalam segala hal, dan merasa tenteram, iaitu tumaninah, kalau musibah malapetaka datang menimpa. Hatinya tidak terpaut kepada nikmat itu, malahan terikat kepada yang memberikan nikmat. Sebab itu, sedang ada dia bersyukur,
Sedang tidak ada, dia bersabar. Dia tidak merasa kesepian sebab perasaannya senantiasa berdekat dengan Allah. Dia selalu mengingat namanya dengan menyebutnya. Adapun orang yang tidak mempunyai kepercayaan akan pertemuan dengan Allah adalah sebaliknya dari itu. Dia selalu merasa hampa hidup itu. Sungguh rugi orang yang tidak percaya bahawa sambungan daripada hidup yang sekarang ini masih ada dan masih lanjut, dan segala amal usaha, jerih dan payah di kala hidup yang fana itu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Lantaran tidak ada kepercayaan demikian, rugilah hidupnya ini, sebab persiapannya buat hidup yang kedua kali itu sangat dia abaikan. Mereka tidak bersiap menghadapi maut sebab hati telah tertambat kepada dunia. Bagaimana mereka tidak akan rugi? Maut akan datang kepada mereka dengan sekoyong-koyong, dan kasih terpaut kepada dunia. Mati pun datang, dan maut bagi seseorang adalah permulaan dari kiamat. Saat dalam artinya yang asal ialah suatu ketika. Suatu saat juga bererti 1 jam. Ke dalam bahasa kita pun telah dipakai dengan arti begitu, sebagai setelah sesaat kemudian atau beberapa saat saja. Kemudian dalam bahasa agama, kalimah saat itu telah mempunyai 2 pengertian. Pertama ialah sampai saatnya, berarti sampai ajalnya atau mati. Dan dalam agama yang lebih umum lagi ialah bahawa saat itu bererti kiamat. Maka kalimat sesaat dalam ayat ini maksudnya yang utama ialah saat kiamat, tetapi mengandung juga akan erti saat maut, sebab dalam suatu hadis pun ada tersebut, jika seorang telah mati, telah berdirilah kiamatnya. Ahli-ahli tafsir membagi kiamat itu kepada 3 macam. Kiamat syugra, iaitu saat matinya satu orang. Kiamat kubra, iaitu kiamat besar, iaitu kiamat raja yang akan terjadi kelak kemudian hari. Dan kiamat wusta, iaitu hancur merosotnya suatu umat atau suatu bangsa. Terhadap ayat yang tengah kita tafsirkan ini, menurut jumhur ahli tafsir, yang dimaksud ialah kiamat kubra. Tetapi Raghib bersendiri dengan dalam tafsirnya bahawa kiamat yang dimaksud di sini ialah bila panggilan maut telah datang kepada seseorang dan dia tidak dapat mengelak lagi. Di waktu itulah datang sesal. Wahai, alangkah menyesalnya aku belum bersiap apa-apa. Sedang mereka adalah memikul dosa-dosa mereka di bahu mereka, oleh sebab tidak percaya bahawa di seberang maut itu ada hidup lagi. Bekal tak sedia, persiapan tak dibawa, dan yang diperbuat di kala hidup hanyalah dosa. Tak tahu halal haram, menghabiskan tenaga kepada yang tidak berguna. Sedang di atas dunia ini, amal usaha itu hanya 2 macam saja. Pertama, amal usaha yang baik dan soleh, berlandaskan iman yang teguh kepada Allah. Yang kedua ialah lawannya, iaitu amal usaha yang buruk dan tidak berguna, yang hanya dosa buruk yang akan terbawa ke akhirat. Bungkuk punggung memikulnya, alangkah buruknya yang mereka pikul itu. Ujung ayat 31. Alangkah buruknya orang yang berjalan berpayah-payah, terbungkuk-bungkuk sampai mengalir keringat sejak dari dahi lalu ke seluruh badan, menitis sampai ke bawah, mengangkat dari dahi lalu ke seluruh badan, menitis sampai ke bawah. Beban itu bukanlah barang yang berfaedah, melainkan beban dosa yang mencelakakan diri sendiri. Akan dilepas pun tidak bisa, sebab dia adalah perbuatan sendiri. Sentana dimisalkan ke dalam hidup kita sekarang ini, bagaimana wajah dari orang-orang yang memikul dosa itu.
Seketika di pinggir jalan orang melihat mereka terpincut-pincut kepayahan, sedang yang dibawa adalah dosa saja. Berat badan memikul dosa, bertanggungjawab di akhir hari akhir. Sebabnya yang utama ialah kerana lupa menilai keadaan dunia yang sebenarnya. Sebab itu dari sekarang Allah memperingatkan betapa yang sebenarnya itu nilai dunia yang menawan hati itu. Dan tidaklah kehidupan dunia ini melainkan permainan dan kelalaian. Pangkal ayat 32. Dunia hanya permainan atau main-main belaka. Yang dikatakan permainan ialah perbuatan yang tidak tentu maksudnya dan tidak jelas tujuannya, baik untuk mencari manfaat atau untuk menolak mudarat. Seperti perbuatan kanak-kanak bermain kelereng atau guli atau gundu, memanjat-manjat gembira ria, merasa senang dan gembira, bersorak-sorai kerana mengejar kucing. Setelah itu mereka pun bosan. Besok tukar lagi dengan permainan baru. Beransur besar kanak-kanak itu, bertambah kuranglah permainannya. Malah kian lama, kian merasa malulah dia menurut umurnya kalau dia masih bermain-main. Dan dunia ialah kelalaian, iaitu terpesona oleh kerja yang tidak penting, sehingga terabailah yang lebih penting. Seumpamanya seorang yang mestinya masuk ke dalam jabatan tempat dia bekerja pukul 7 pagi, tetapi dia berlalai-lalai di jalan sehingga hari berjalan jua, maka sampailah dia di pejabat itu pukul 10 siang. Tertumpuklah pekerjaan yang harus diselesaikan kerana kelalaian di jalan itu. Maka kalau orang tidak hati-hati menilai kehidupan ini, akan habislah hidupnya ini kerana main-main dan berlalai-lalai. Padahal umur yang telah habis terbang tidak dapat dikejar lagi. Dimisalkan dunia dengan permainan ialah kerana mulanya dia mengirankan, tetapi lama-lama membosankan. Lihatlah kanak-kanak bermain tadi. Kalau mereka bermain sesama mereka agak sejam 2 jam, dalam beberapa waktu saja permainan itu mereka tukar-tukar. Sebentar bercari-cari, sebentar bermain gundu, sebentar mencari capung, dan tiap-tiapnya itu tidak ada yang tetap. Sebab kegembiraan itu lekas membosankan. Bawalah perbandingan kepada permainan kanak-kanak itu segala kerja yang menawan hati kita di dunia ini. Kalau tujuannya tidak jelas, kita misalkan kepada permainan yang masih ada faedahnya, seumpama menonton sandiwara. Satu adegan saja pun kalau telah berlebih dari sekian minit yang ditentukan, nescaya si penonton akan bosan. Hidup main-main dan lalai-lalai inilah yang menawan orang kafir pada dunia ini, menyangka tak ada lagi hidup sesudah itu. Sebab itu mereka lepaskanlah tenaga waktu itu selepas-lepasnya. Kadang-kadang mereka mengobat kesusahan hati dengan kesusahan yang lebih besar. Mereka minum arak dan tuak, kerana di waktu meminum itu mereka merasa hilang segala kesusahan. Padahal setelah selesai minum dan habis pengaruhnya pada diri, kesusahan itu timbul lagi. Sebab itu mereka minum lagi untuk lebih susah lagi. Atau seumpama orang yang ketagihan menghisap candu. Di waktu candu itu dihisap, mereka merasa sangat puas dan senang. Enak rasanya perasaan, lega rasanya hati, dan membumbung khayal ke langit. Padahal bertambah lama, jasmani rohaninya bertambah lemah dan kurus kering, habis segala tenaga. Lihatlah OKB, iaitu orang kaya baru yang wang berjuta-juta mengalir ke dalam kantongnya. Keuntungan yang tidak dikira-kira. Maka oleh kerana hidup tidak mempunyai tujuan, dihambur-hamburkannya lah harta itu sesuka hati, bermain-main dan berlalai-lalai. Lantaran itu, hilanglah tujuan hidup yang sebenarnya dan dari rumah tangganya. Si isteri bertindak sendiri, si suami bertindak sendiri pula, dan pendidikan anak-anak terlantar. Hari depannya gelap gelita. Tidak ada fikiran
kepada hari depan, kepada akhirat, maka timbullah dalam masyarakat dendam yang miskin terhadap yang kaya. Dan orang-orang yang hanyut dalam permainan dan kelalaian itu akan dikejutkanlah mereka oleh maut yang datang tiba-tiba, atau bahaya yang tidak mereka sangka-sangka, sebab persiapan menghadapi tidak ada. Ada timpal malu atau ditimpa malu kerana ada anak laki-laki yang membuat durjana, atau anak perempuan yang telah rosak kehormatannya, atau si isteri yang menaikkan laki-laki lain ke rumah sepeninggal laki-lakinya, sebab si laki tidak dapat lagi menegur, sebab dia pun berbuat demikian pula kepada isteri orang lain. Inilah akibat dari hidup yang hanya dipusatkan kepada dunia, main-main dan kelalaian. Sebab itu, maka ayat ini memberi peringatan kepada mukmin bahawasanya bekal hidup dunia ini hanyalah sekian zaman, masanya pendek nian. Orang yang berakal budi tidaklah terpesona oleh hidup begini, hidup yang hanya permainan kanak-kanak. Alangkah banyaknya orang tua yang kerana tidak dapat mengendalikan diri sudah surut bermain seperti kanak-kanak. Dan sesungguhnya kampung akhiratlah yang sebaik-baik bagi orang-orang yang bertakwa. Maka apakah kamu tidak mau berfikir? Ujung ayat 32. Ujung ayat memberi ingatlah kepada kita bahawa yang sebaik-baiknya hanyalah kampung akhirat. Artinya orang yang berfikir lanjut, yang berbudi kerana iman, bukanlah mereka semata-mata memandang kepada yang kelihatan oleh mata ini sahaja. Di belakang yang melihat itu, mereka pun memikirkan akan hari hadapan. Untuk sampai ke akhirat, mereka pun yakin bahawa mereka pun wajib melalui dunia ini terlebih dahulu. Untuk mencapai hidup yang baik di akhirat itu, tidak lain tempatnya ialah di dunia ini juga. Jangan sampai terpesona oleh permainan dunia, kerana permainan dunia ini adalah laksana memakan jeruk manis juga. Sesudah habis manis, tunggulah pahitnya di lidah dan main bertukar menjadi sungguh-sungguh, supaya ditentukan tujuannya, iaitu menuju ridha Allah Subhanahu Wa Taala, menuju yang berfaedah. Dan jangan berlalai-lalai, sebab kalau berlalai-lalai, tempoh akan habis. Yang telah lalu tidak akan dapat dikejar lagi, walaupun dengan kuda sembrani yang terkenal dengan dongeng itu. Jauhi syirik dan kufur, tinggalkanlah pekerjaan yang tidak berfaedah, cari yang bermanfaat, jauhi yang mudarat. Apatah lagi, betapapun nikmat untuk badan yang didapat di dunia ini, ujungnya hanya membosankan atau memayahkan saja juga. Maaf 1000 kali maaf, kita misalkan, tidak ada lazat yang melebihi lazat bersetubuh dalam dunia ini, sehingga orang kampung menamai buah dunia. Padahal bertambah enaknya bersetubuh dan bertambah puas dengan dia, bertambah itu pula lah yang sangat melesukan badan, sehingga diwajibkan mandi sesudah bersetubuh agar badan kuat kembali. Maka segala kesenangan dunia, kelas-kelas, kiaskanlah kepada kelazatan bersetubuh itu. Ada ahli filsafah yang banyak anaknya laki-laki dan perempuan, dan berpuluh tahun dia mengasuh dan mendidik anak-anak itu dari kecil hingga dewasa sampai dapat berdiri sendiri, dan dia hidup rukun suami isteri mengasuh anak-anak itu. Satu kali dipuji oranglah dia kerana anak-anaknya sudah banyak yang berhasil dan jaya hidupnya. Maka ahli falsafah itu dengan senda guraunya memberi keterangan, memang payah mendidik dan menyekolahkan anak berpuluh tahun lamanya, supaya mereka menjadi manusia yang berguna bagi hidup dunia dan akhirat. Tetapi memanglah Allah Maha Bijaksana. Anak-anak itu adalah hasil persetubuhanku dengan isteriku. Aku dan isteriku diberi kepuasan setubuh barang 10 minit, supaya jangan terlalu berat memikul beban
sebarang